saya rasa selama ni yang ni ES5 yang paling padu sekali lah, yang saya pernah saya tengok lah. Sebab selalu duk tengok Y suku yang modified secara bangsawan tau. Tapi ES5 pun boleh lah. Boleh, asalkan ada minat, semua boleh buat. Assalamualaikum guys and welcome to my YouTube channel. Okay, anda bersama dengan saya, Nick Rahizal. Thank you kepada semua yang dah subscribe dan thank you juga kepada semua yang dah support YouTube channel saya selama ni. Okay guys, dalam episod kali ni kita akan review sebuah motor Honda EX5 Fi, okay, iaitu fuel injection yang telah dimodified secara extreme dan juga boleh dikatakan bangsawan lah, ala-ala bangsawan macam tu. Okay, selalu hampa duk tengok Y suku yang modified ala-ala bangsawan kan. So kali ni hampa akan tengok EX5 pula lah. Okay, so nak cakap banyak pun banyak sangat kan, takut panjang. Jadi hampa tengok sendirilah. Okay, so tanpa buang masa, jom. Nama saya Hamdan bin Harun, berumur 35 tahun, tinggal di Perumahan Tampuh, Pulau Pinang. Okey bang, abang boleh tolong explain sikit lah dekat penonton apa yang abang dah modify dekat motor ni? Okey, motor asalnya motor EX5 Fi Malaysia. Okey. Saya dah buat convert dengan carbon set Vietnam. Oh, carbon set Vietnam ah? Ya. Okey. Okey, banyak saya dah modify dari segi meter saya pakai meter Siam. Oh, ni meter Siam ya? Ya, ya. Okey. Dia meter digital. Okey. Digital. Alright. Meter ni berapa harga bang? Meter ni masa saya beli lebih kurang dalam 1.6. 1.6? Ha. Oh, okey. Oh, Siam ya? Ha, Siam ya. Oh, okey. Okey. Tu kita tengok. Ui, lain macam ni. Swiss ni tu ada pada mana bang? Swiss ni bang saya beli dalam online. Oh, online eh? Ha, online. Oh. Oh, ada jual eh? Ha, ada jual eh. Okey. Swiss online. Lepas tu ni, botol ni? Botol ni ya, semua saya buat modified mau untuk pakai kelas dengan brake pump disc depan. Ah, oh motor ni ada clutch ah. Ha, ya. Tengok sikit. Ah, okey, ada clutch. Okey, disk depan yang ni yang mahal ni. Brembo bang. Ah ya. Oh, okey, ni Brembo ni model apa? Model M4. Oh, M4. Ha. Okey. Berapa harga ni bang? Saya beli sekali dengan bracket semua lebih kurang dalam 1.6. 1.6. 1.6 tu 1600. 1600. Dia kalau original mai ribu-ribu kan bang. Oh, 1,600 eh? Ya. Sekali bracket apa ya, semua? Ya. Okey. Untuk bahagian depan je lah? Haa, bahagian depan. Okey. Depan, bahagian depan saya dah modified. Saya dah pakai fork Y. Oh, ni fork Y eh? Haa, ya, fork Y. Ah, lepas tu design ni dia panggil apa? Lay apa? Haa, ya, lay. Ah, okey. Lay ni berapa harga? Lay ni saya buat sekali semua dengan batang, beli harga batang fork mah lebih kurang dalam 500 juga.
Oh, semua dah 500 ke? Ha. Okay, beli fork sekali lay apa semua? Ha, ya. Yeah. Oh, okay. Dah 500 lah. Ha. Okay. Apa disc ni? Pakai disc apa? Saya pakai disc racing boy. Okay. Harga dah lebih kurang pun dalam 230. 230? Ha. Oh. Disc ni memang, dia untuk apa? Y ke? Dia untuk Y. Ah. Untuk FE, dia untuk FE. Untuk FE? Ha. Tapi modified masuk sini ya. Ha. Okay, kita tengok apa lagi. Oh ni, brake hose Morin. Ini mahu sekali ya? Ha, ya. Ah, okay. Okay, seterusnya kita tengok. Oh, bahagian depan pun dah padat dah mah. Ya. Okay, ni kosometer. Yang ni untuk check apa? Suhu dengan bateri. Ah, check suhu bateri. Ah. Alright. Okay, tengok dekat enjin. Enjin macam mana? Standard ke? Ada buat? Ada buat lah, ada tukar blok lah. Oh, ada buat ke? Ah, okay. Buat ni kena modify geli-geli lah. Haa, geli-geli lah. Syok-syok lah. Haa, okay. Boleh-boleh share sikit lah ya, spek? Spek, saya buat spek 56. Okay. Head saya saya tukar, saya pun tukar juga head. Okay, block head. Cam ada tukar? Cam pun ada tukar. Injector pun ada tukar. Tata body pun ada tukar. Oh, okay. Oh, boleh tahan lah tu. Haa, ya. Berapa top speed dapat? Oh, top speed lah. Tak try lagi lah. Oh, tak try lagi? Ya, tak try lagi. Sebab motor macam ni nak buat laju pun macam sayang lah. Haa, dia buat mahal-mahal lah kan. Okay. Exhaust ni, ni exhaust apa? Ya, dia ni exhaust FI-FI. Okay. Saya ada modified lane. Saya beli dia punya rengkung siamnya. Oh, okay. Dalam pun saya dah buat operate lah. Oh, dalam operate lah. Buang silencer pun lah. Ya. Okay. Oh, yang ni pun tukar lain kan, Enco ni? Haa, ya. Enco pun pakai siamnya, beli order online. Memang masa beli-beli tu, memang dah siap design dah? Haa, ya, dah siap design titanium dah. Okey. Okey, kita tengok ni, absorber. Absorber ni apa? Racing boy? Haa, ya. Racing boy. Okey. Tapi, terbalik ya? Ya. Okey. So, memang... Memang pasang terbalik eh? Ya, memang saya pasang terbalik. Oh. Sayang nak potong cover. Oh, sayang nak potong cover. Ah, betul lah. Oh, tapi boleh masuk lah. Ha, ya, boleh masuk. So, bila pasang terbalik ni ada apa-apa perbezaan tak? Tak ada, dia lebih kurang sama je. Lebih kurang sama lah. Ha. Okay. Tu saya tengok lain macam tu. Okey, belakang. Ui, belakang pun Brembo juga. Kaliper belakang. Yang ni model apa bang? Sama macam depan ke? Sama. Sama ke? Oh, okey. Harga pun sama lah kot. Ini kopi ya bang. Oh, yang ni kopi ya. Oh, depan ori ya. Ha, depan ori ya. Ah, tak apa, janji salah satu ori jadi ya kan. Ya. Okey, ini swing arm. Swing arm saya beli online, swing arm siap. Oh, siapnya. Ha, dia panjang 2 inci. Ah. Oh, yang ni buat lain lah dia punya panggil apa? Ah, bracket dia. Bracket dia. Ni bracket Y. Oh, bracket Y. Ha. Oh, so motor ni banyak apa, boleh kata banyak kacuk. Ah, kacuk barang Y. Ah, barang Y. Rim pun pakai rim SC 5 speed nya. Rim SC 5 speed. Ha. Okay. Yang apa? Forge tu ke? Ha, ya. Oh, Forge rim tu. Ha, brand Forge apa? Racing Boy. Ha, Racing Boy. Ah. Okay. Okay, lepas tu kita tengok dekat depan. Okay, yang ni function ke ataupun? Ya, function. Dia oil coolant. Oh, oil coolant eh? Ha, ya. Okay. So kira kalau kata pi ride jalan jauh ke apa semua okey lah. Ah, okey lah, tak ada masalah, dia bagi sejuk enjin. Oh. Buat benda ni berapa harga bang? Buat yang ni total lebih kurang dekat 500 ke. Oh, dekat 500 ke. Oh.
buat dekat kedai eh, member ha, lah. Kedai poh motor kat. Oh, poh motor. Ha, sebab untuk poh cooling untuk motor F5-F5 ni dia tak ada. Ha, dia okay. Kena modified. Oh, so yang dia buat lah ni. Ha. Okay, so bakui ni bakui standard eh? Bakui Siam kak. Bakui Siam yang standard eh? So boleh kata kebanyakannya aksesori semua memang ambil daripada Siam lah. Ah ya, banyak order dalam online lah. Oh online lah, order online. Lepas tu pasang kat sini lah. Ya, pasang di sini lah. Alright. Okay guys, kepada hampa semua di luar sana yang mana minat tengok motor-motor kapcai yang rare macam ni, hampa boleh join lah grup dekat Facebook ni, nama dia Biar Kapcai Janji Rare. Grup ni semua jenis motor boleh join, tak kisah jenama apa pun, newbie, king, idola apa semua pun boleh join. Tujuan dia adalah untuk kita sama-sama berkongsi idea tentang modifikasi motor. Jadi jemputlah join lah. Okay, jom sambung tengok video. Okay, so agak-agak lah, berapa total cost abang modify sampai macam ni? Agak-agak, agaran dia lebih kurang dekat 30K juga lah. Dekat 30K lah? Wow. Wih, makan modal tu. Ya. 30K tu kira modify luaran je ke ataupun termasuk dalaman sekali? Termasuk dengan dalaman sekali. Oh, termasuk dalaman sekali ya. Katakanlah kalau ada ni lah, ada orang kat luar sana tu, mereka nak tanya lah, nak tanya ataupun nak minta idea daripada abang, macam mana mereka nak contact? Nak cari kat Facebook ke, IG ke, macam mana? Boleh contact di Facebook saya, Hamdan bin Harun. Hamdan bin? Harun. Harun. Oh, okey. IG dah, bang? IG dah, Hamdan bin Harun juga. Hamdan bin Harun juga. Ah, okey. So, apa-apa kalau? So, mereka PM dekat Facebook dengan IG lah. Ya. Alright. Okey, bang. Sebelum kita stop video ni, abang ada apa-apa pesanan tak nak bagi tahu dekat penonton? Okey. Pesanan untuk saya, untuk penonton semua. Bila kita keluar berkumpul bersama kawan-kawan, ingatlah orang yang tersayang di rumah dan berhati-hati di jalan raya. Okey, jangan duduk merempik bang. Jangan merempik lah. Duduk superman kat highway ke apa, bahaya apa tu. Okey bang, rasanya setakat ni je video kita pada kali ni. Untuk episod ni lah, untuk ES5 ni. Jadi minggu depan kita jumpa lagi untuk review motor Y Suku pula lah. Okey, take care bang. Okey. Alright, assalamualaikum. Salam bang.